Nama dia Jump Power GTS. Power bank saja untuk laptop, jumper kereta, user manual. Inilah power bank yang terpadu. Memang tak ada power. Hitam kepek dekat negatif. Switch. Assalamualaikum, selamat malam pada semua marempit dan juga bukan marempit. Video aku post malam biasalah. So, hari ni aku ada masalah. Kereta bengkel sebelah, dia punya kereta ada masalah, tak ada bateri, tak hidup. So, aku ada beli satu barang, nama dia Jump Power GTS. Okey, dia ada model GT, model lama. So, yang model Gen 3 ni dia paling baru GTS. Okey, power bank, kita baca dulu dia punya feature. Jump Power ni dia boleh jadi power bank, dia boleh jadi charger untuk laptop, dia boleh jadi jumper kereta. Okey, memang terbaik. Bateri dia bukan macam bateri power bank biasa kita pakai tau. Ni bateri dia lithium ion. Lithium ion ni kalau korang sedia tahu, dia punya bateri besar kapasitor dan juga dia punya weight rendah. Okey, untuk power bank ni dia punya berat hanya 210 gram. Dia punya berat. Okey, kemudian jap lagi lah aku tunjuk feature dia, dia ada wireless charger. Jap. Okey, so kita unbox barang ni. Jump Power GTS. Australia punya design. Kemudian dia boleh hidupkan kereta petrol sehingga 8000cc, kereta diesel 6000cc. Sekejap lagi kalau ada kereta oci, kita cubalah jam mana-mana cc kereta besar. Sekejap lagi kita cuba jam. Okey, unbox. Apa kita dapat? Dia ada manual dia, user manual. Baca lah kalau nak tahu lebih detail. So, kita buka power bank. Inilah power bank yang terpadu, terpadu mat. Okey. Power bank kita dapat. So, dia ada satu kotak. Dalam kotak ni dia bagi untuk jumper lah. Ni barang jumper. So, kita just cucuk dekat kita punya power bank, kemudian kita boleh jumper dekat kereta. Sekejap lagi kita try. Kereta bengkel sebelah ada problem. Dan juga kereta pit. Kereta pit lama simpan. So, dia tersadai. Bila dia tersadai, kita boleh adjust sekejap lagi. So, dia bagi untuk charge, charger portable. Maksudnya kalau kau nak ada vacuum kereta yang jenis charge macam ni, cucuk pump tayar ke apa semua, boleh pakai power bank ni. Okay, so yang paling aku minat dengan power bank ni, okay, ni dia bagi kabel charger lah. Lepas tu dia bagi bag. Okay, benda yang paling aku minat dengan ni, kita tekan button tepi on, dia dah on. Okey, ada 3 bateri. Kita ambil handphone yang ada wireless charge. Nampak tak ada charge? Power bank wireless charge 10 watt. Kau nampak handphone aku charge. Lagi sekali, tak charge. Charge. Mantap, mat. Kau nak pegang handphone kau macam ni ke? Kalau tak dalam beg ke, tak dalam poket ke, dia charge handphone kau. 10 watt punya charging. Okey. So, kita pergi next part. Kita dah review barang ni. Aku dah beritahu apa features. Dia punya power bank 3,700 mah. Biasa yang kita pakai power bank biasa Penang tu 10,000, 20,000. Ada 30,000 tapi dia berat. Yang ni 30,000 lightweight. Sebab dia menggunakan lithium ion. Lithium ion punya bateri. Lightweight, rem ringan, letak dalam beg, letak dalam seluar. Tak londeh, mat. Tak perlu ikat. Tak perlu ikat. Londeh, tak londeh, mat. Ha? Jimat. So, jom. Sekejap lagi kita hidupkan Satria yang bateri weight tu. Let's go. Okay, so kita pergi kat kereta pit. Come. Kita tengok kereta pit ni, bateri dia weak lah. Memang bateri dia out. Aku start. Zoom. Zoom sikit eh. Nampak? Tak hidup eh? Memang kita pusing kunci pun dia tak. Memang bateri tak ada power. Okay. So, kita akan menggunakan power bank ni. Kita buka kat sini. Jangan fokus kat muka aku. Nampak jerawat. Okay, so kau jangan takut pasang terbalik sebab dia memang dah ada lock dia. Kalau kau pasang terbalik, dia takkan boleh masuk. Contoh aku pasang terbalik, dia tak boleh masuk. Terbalikkan dia, jolok je. Okey, pasang. Power bank ni dengan bermodalkan 370 volt, ada bateri separuh. Setahu aku dia punya charging sampai 70 kali jump start. Okey, satu kali charge dia boleh tahan selama 3 bulan. Kau boleh simpan dalam kereta, dalam beg lah. Jangan simpan dalam kereta, dia simpan dalam beg dalam rumah. Dia boleh tahan sehingga 3 bulan bateri bertahan dalam ni. Dia takkan keluar bateri. Okey. So, untuk charge dia boleh 30 kali charging jumper start. 30 kali.
Kereta petrol setakat 1.8, 2.0 mainan. Maksimum mini apa maksimum dia boleh jump start kereta sehingga 8,000 cc. Untuk diesel 6,000 cc. So jom. Kereta pit tak ada power. Merah kepit dekat positif. Hitam kepit dekat negatif. So kita on switch dia. Pastikan lampu dia menyala. Kita jump, kita kita kira jumper lah ni. Start. Nampak? Memang kuat. Lepas charge, dia dah hidup. Kita buka. Okay. So, ini engine 1.8 Evo GSR Turbo. Kalau aku mati kan, dia ada turbo timer eh, sekejap. Kita matikan turbo timer dia, kemudian kita start balik. Memang tak ada power. Nampak? Aku pusing. Memang tak ada power. So kita boleh start lagi sekali. Aku tak ada engine diesel besar. Tapi korang kena tahu, dia boleh charge kereta petrol sehingga 8,000 cc. 8,000 cc maknat bapak besar. Kepit, on switch, pada power bank, kita start balik. We got no issue. Sekarang ni kalau kita nak jumper kereta, ada rosak masalah tepi jalan, tak perlu bawa bateri untuk jumper. Kita just bawa power bank ni, kemudian back in. Okay. So mana yang nak cari jodoh yang single tak ada awet tu, korang beli power bank ni, standby dalam kereta, kereta awet rosak tepi jalan, InsyaAllah she is the one. Mana tahu jadi bini. So aku dah belilah gadget untuk jadi, orang kata jadi playboy lah. Letak dalam Neo nanti kan. Hebat, bapak lah. Okay, mana nak dapatkan benda ni? Korang boleh dapatkan dekat, pergi kat Google. Korang tulis auto2u.my. Aku bagi link kat bawah ni. Korang boleh dapatkan dengan promo code yang aku isi dekat bawah ni. Pakai promo code tau nak beli benda ni. Daripada 16 hari bulan hingga 31 Oktober. 16 Oktober hingga 31 Oktober 2021. Aku dah insert kat bawah ni kan, lebih detail lah. So promo code pun aku dah bagi. Kalau nak cari link, nak direct link dia, aku letak kat description. Boleh dapatkan dengan auto2u.my. Kau tengok padu tak paduk, tak paduk mat. Baru senang dapat awet. Eh, lepas ni kalau aku dah ada awet, mungkin sebab power bank ni. Okay, mungkin tu jodoh maknat. Eh bapak ah. Okay, so lepas jumper kereta, awet tu bateri habis. Handphone habis bateri. Tekak kat sini. On switch. Kita kena buka dulu. Salah. Buka. On charge. Awet tu habis bateri handphone. Okay. Nampak dia charge. Kau relax ya, Mat. Eh? Mungkin awet tu akan jadi bini korang. Tak ada kabel. Tak letak je. Pastikan handphone kau ada power, apa, wireless charger. See you next. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau ada kereta lain yang nak aku jump start sekejap lagi, aku roger balik. Okay Mat, so ada one thing yang aku terlupa. Lepas aku tengok balik dia punya apa ni, dia punya detail. Okay, so kalau perasan dekat dia punya power bank ni, okay, dia ada tulis booster, nampak? Okay, so dia ada error jump start. Okay, so untuk error ni, contoh eh, macam bateri kita. So kita ambil contoh. Okay, ni bateri. Ni bateri. Yang ni negatif, ni positif. So negatif, kita letak merah. Contoh eh. Tambah, kita letak hitam. Nampak? Kan tak kena tu. Kan? Tambah tolak kan? So dia terbalik. Bila dia, bateri ni terbalik untuk kita jump start, so benda ni akan keluarkan bunyi. Maksudnya kita salah kepit. So, tolak pergi tambah, tambah pergi tolak. So benda ni tak akan jump kereta kau. So dia beritahu, dia ada reverse charge. So maksudnya, charge dia terbalik. So kereta kau tak boleh nak jump. Okay, so kau kena tukar balik, tambah pergi tambah, tolak pergi tolak. So bila tu baru kita boleh hidup. Okay, itu untuk error lah. Nampak, dia ada bersentuh. Bila dia ada bersentuh, dia punya error. Okay. Okay, so dia ada satu lagi, boost. Okay, apa function button boost? Button boost ni contoh, bateri kau ada 6%. Okay, 40% lah. Bateri daripada 100, dia tinggal 40%. Kereta kau tak boleh nak start. So kita boleh jumper macam biasa je. Tambah pergi tambah, tolak pergi tolak. Simple eh. Okay, tapi kalau dikatakan bateri kau tu memang tak ada power langsung, kosong terus,
Bateri kau tu memang dah kong, memang tak ada power langsung. Kau buka kunci kereta kau pun lampu pun tak menyala. Itu bermaksud bateri kau memang dah tak ada bateri langsung. Maksud dia dah 0% untuk bateri kau tu. Okay, so untuk kereta macam tu, kita ada button boost. Kau tekan je button boost ni, so kereta kau akan full charge, kereta kau akan boleh hidup. Okay, faham tak? Inilah guna button boost untuk bateri yang betul-betul kosong. Kalau bateri betul-betul kosong, kita kena klik button boost untuk hidupkan kereta. Kalau bateri kau ada dalam 40%, 30%, tak perlu tekan button tu. So, benda ni special dia, dia ada boost. Okay, kemudian kita boleh start kereta kau walaupun tak ada bateri langsung. Okay, so inilah kelebihan power bank jump power ni. Boleh dapatkan dekat autotoyou.my. Nampak tak? Nampak tak autotoyou.my? Kat sini free shipping eh. Free shipping dia bagi, Mai. Okay, kat sini ada video lah, tutorial apa. Ini dia short video lah. So, bukan setakat kereta yang jenis pakai kunci je, kereta jenis pakai button start pun boleh pakai. Okay, untuk power bank ni. Okay, apa-apa, boleh tengok link kat bawah. Bye. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe, guys.